Bunga Pelaki oleh Radzimah Bolhassan Bunga Pelaki Lelaki separuh umur itu membersud dengan wajah berkerut menahan amarah. Direnung tajam anak bujangnya tanpa berkelip. "Bagi tahu bapa, Mali," desak Padarus. Perlahan tapi tegas. Ada nada memujuk dalam suaranya. Jauh daripada perwatakan sebenarnya yang garang dan bengis. Zamali, anak bujangnya, masih diam. Seolah-olah sudah benar-benar bisu. Puas ditanya ibu ayahnya sepanjang minggu itu. Tetapi Zamali hanya mengunci mulut. Hanya terkebil-kebil. Sekejap melilau matanya memandang siling. Sekejap kemudian merenung jauh tenggelam dalam khayalan. Lebih menggusarkan lagi, apabila tiba angin tidak eloknya, meracau-racau pula dia seperti orang tidak sioman. Ketika pertama kali keanehan itu berlaku, ibu ayahnya sempat panik. Terus saja Pak Darus membawa anaknya itu ke klinik. Hasil pemeriksaan doktor, Zamali didapati sehat. Tiada sakit apa-apa demam pun tidak. Curiga, Pak Darus mendapatkan khidmat beberapa orang pengamal perubatan tradisional. Pelbagai telahan yang dibuat bomoh dan dukun. Banyak juga air penawar yang diminum. Masih juga kelakuan Anis Zamali tidak berubah. Entah apa yang mengganggunya. Dia ada ke mana-mana, tanya Pak Khalil. Bilal Kampung Tian merangkap seorang pengamal perubatan tradisional. Walaupun rumahnya terletak di kampung bersebelahan, namun disebabkan sibuk mengubat orang, barulah hari itu dia berpeluang datang menjengah Zamali atas permintaan Pak Darus. Rasanya tak ke mana, jawab Mak Kinah, ibu Zamali. Memang ke mana Zamali pergi ke belakangan ini sehingga keadaannya menjadi seperti orang sasau sekarang tidak diketahui oleh Pak Darus dan Mak Kinah. Payah kalau tak tahu, cuba ingat. Cuba tanya kawan-kawannya, saran Pak Khalil dengan nada serius. Setahu saya, Mali jarang buang masa tak tentu hala, ada saja kerja yang dibuatnya, tapi entah kenapa balik senja hari itu dia jadi mamai. Jelas Pak Darus dengan nada kesal. Entah apa yang dibuatnya. Jangan-jangan ada yang dia kacau. Ada yang diambil. Pak Khalil merenung anak mata Zamali. Mereka berpandangan. Seketika kemudian, mata Zamali yang tadinya kuyu berubah tajam ke merah-merahan. Pak Khalil masih tekumat kamit membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Sebelum ini, Tok Moh dan Bidan Esah, pengamal perubatan di kampung seberang, ada memberitahu Pak Darus dan Mak Kina yang Zamali sudah terlangkah. Usaha untuk mengembalikan semangatnya pun dilakukan. Bagaimanapun, selepas bermandi bunga dan bermandi limau juga, keadaan anak muda itu masih tidak berubah. Ada sesiapa tahu, ada tak? dia bawa balik apa-apa sebelum ni? Tanya Pak Khalil lagi. Masih terus mendesak walaupun yang ditanya terpinga-pinga tidak tahu. Tak boleh ubat saja ke Pak Khalil? Tanya Mak Kinah separuh kecewa. Kita memang boleh usaha ubat. Tapi kena tahu juga puncanya, sebab musababnya. Aku rasa dia ada ambil hak orang ni. Bukan boleh main-main tahu. Ambil hak orang ini kalau tak kena pujuknya susah juga. Dia kenalah bagi balik apa yang diambilnya. Tapi itulah kita tak tahu apa yang diambilnya. Rama Pak Khalil kecewa. Pak Darus dan Mak Kinah kian resah. Risau sungguh mereka memikirkan keadaan anak bongsu mereka itu. Anak tunggal lelaki pula, anak harapan. Zamali yang memang seorang pelajar cemerlang di sekolah baru habis menduduki peperiksaan SPM dan sekarang sedang menanti keputusan. Semua ahli keluarga Zamali risau. Kenyataannya Zamali pun... Sample complete. Ready to continue?